كلام قديم لا يمل سماعه تنزه عن قول وفعل كلام قديم لا يمل سماعه تنزه عن قول وفعل ونياتي به أشتفي من كل داء ونوره دليل لقلبي عند جليل وحيراتي به أشتفي من كل داء ونوره دليل لقلبي عند جليل وحيراتي فيا ربي متعني بسر ونور به قلبي وسمعي ومقلاتي وسهل علي حفظه ثم درسه بجاه النبي وسهل علي حفظه ثم درسه بجاه النبي والآل والصحابات كلام قديم لا يمل سماعه تنزه عن قول وفعل ونياتي الحمد لله شكر kepada Allah Subhanahu wa taala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salatan tayyibatan ashabina al-kiram, al-mushahiduna al-kiram. Min Bangladesh, min Suri, min Afghanistan, min Albania, min Almania, min Singapura, min Philippines, min Thailand, min anha'il alam. Alhamdulillah, al-yawm sanadrusu insya'Allah, sanabahathu al-maqam Hijaz wa Saba fi suratil Rahman nabda min al-ayati 58 ila 67 insyaallah. Alhamdulillah, al-yawm nahnu ma'a abna'i insyaallah. سنبحث وسندرس المقام يعني المقامين في الصفحة 533 533 Okey, saya minta maaf ya, saya bagi penghormatan sekejap kepada sahabat-sahabat kita yang tidak boleh memahami bahasa Malaysia kita. Kita masuk sikit bahasa Arab supaya rakan-rakan kita di luar sana dapat bersama-sama mengikuti kita pada malam ini. Okey.
Kita mula. Okey, ikut ayat kita baca murattal dulu eh. Murattal Hijaz. Bismillahirrahmanirrahim. كأنهن الياقوت والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان هل جزاء الإحسان إلا الإحسان هل جزاء الإحسان إلا الإحسان فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ومن دونهما جنتان ومن دونهما جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء مدهامتان مدهامتان فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء فيهما عينان نضاختان فيهما عينان نضاختان فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء Okey, alhamdulillah. Habis murattal untuk Hijaz. Okey, pastikan tuan-tuan dan puan-puan, anak-anak juga di rumah sama-sama dengan kami, sama-sama gemakan rumah masing-masing. Kami gemakan rumah Allah Subhanahu Wa Taala ini di Tanah Rata, Cameron Highland, dan tuan-tuan dan puan-puan gemakan rumah masing-masing insya-Allah. Okey, kita mula Hijaz 58 ya. Ar-Rahman 58. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Okay, semua 1 2 mula. A'udzu billahi بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم كأنهن الياقوت والمرجان كأنهن الياقوت
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ هل جزاء الإحسان إلا الإحسان؟ Satu, dua, mula. هل جزاء فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ Okay, satu, dua, mula. فبأي ومن دونهما جنتان Okay, tamat kita untuk Tarannum Hijaz. Kita akan ulang lagi. Okay, up sikit lah, tinggi sikit. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Okay, satu, dua, mula. A'udhu كأنهن الياقوت والمرجان كأنهن الياقوت والمرجان. منعي محطة دي منعي مرجان. سكيلكي. كأنهن الياقوت والمرجان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ أبوكي صوبة. فبأي آلاء ربكما تكذبان. الله كي عرفة مولا ربنا أول. كأنهن الياقوت والمرجان. Okay, kalau sambung fabi ai
sikit pun tak dengar. Okey. Kita sambung lagi. Hal jaza satu, dua, mula. Hal jazaa'ul ihsani illa al-ihsan. Okay, ulang lagi. Yang di rumah pun sama-sama ulang eh. Sebab kita nak betul-betul kuasai tarannum Hijaz ni. Hal jaza lima harakat ya untuk mad wajib muttasil. Hal jaza ul ihsani illa al ihsan. Okay, satu, dua, mula. Jangan tegak za tak ini. Hal jazaa. Okey, satu, dua, mula. Hal jazaa. Hal jazaa'u al-ihsani illa al-ihsan. Fabi'ay satu, dua, mula. Lemah. Fabi ayyi ala'i Fabi ayyi ala'i
lawan kat long. Ha. Fabi ai. Chan. Chan ah. Fabi ai. Ha. فبأي آلاء ربكما تكذبان. Lagi mudah yang tu. Sekali lagi. فبأي lagi tak cik? Ni ba tak confident sekali. Yakin. Sabi ai. Sabi ai ala rabbikuma tukadziban. ومن دونهما جنتان Okey, itu tamat untuk taranum Hijaz. Sekarang kita akan masuk ke taranum yang kedua, taranum Soba. InsyaAllah sanwasilu taranum atau maqam maqam al-thani yakni al-maqam soba. Kat mana ni? Oh, fabi'ai ala'i rabbi ربكما تكذبان. Okey, sama-sama. Satu, dua, mula. فبأي آلاء ربكما تكذبان. مدهامتان. Okay, satu, dua, mula. مدهامتان. Okay, مدهام 6 harakat. Mak lazim kalimi musaqqal. Okey. Mudahammatan. Okey, semua satu, dua, mula. Mudahammatan. Okey, ibu cuba. مدهامتان.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ Tinggi. Cuba dulu. Kalau tak dapat tak payah. Okey, satu, dua, mula. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ Okey, abang ah. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ Okey, Ahmad cuba. Tinggi ni, tinggi. Perhatikan di hujung tu. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ؟ Mak, itu suara tu dia kembang kuncup, kembang kuncup. Apa sebenarnya untuk menambahkan lagi kemanisan dalam persembahan kita. Okey, tapi jangan tambah ni gagak tak boleh. Ha. Itu dia dah tambah macam tambah huruf, tidak. Ha, jangan macam tu. Ha, ziban. Ha, okey. Okey, semua sekali. Okey, di rumah sama-sama. Satu, dua, mula. Fami ai. Kalung ibu boleh kalung? Belum lagi. Belum lagi. Cuba. Okey, di hujung itu soba ma'a bustanjar. Ma'a bustanjar. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ؟ هذا محطة بستنجر. Kalau Arab Mesir dipanggil bustanger. Bustanger.
Okey. Fabi'ai. Okey, satu, dua, mula. Fabi'ai ala'i rabbikuma tukadziban. Okey. Alhamdulillah selesai untuk taranum sobah. Jadi dua taranum pada malam ini, iaitu taranum Hijaz dan juga taranum sobah. Okey, untuk round yang kedua. Round yang kedua dia kena ulang balik seorang-seorang. Seorang-seorang . Lepas tu alhamdulillah kita selesailah. Okey. Kepada yang masih belum lagi share, pakat-pakat share. Sebab banyak lagi yang belum share ni. Okey. Okey, kita mula. Satu, dua, mula. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Okey, ada apa nama komen di situ. Jom join grup Telegram Ustaz Azra'i. Itu betul tu. Bukan cubaan tu. Okey, banyak kali dah duk timbul-timbul kat situ. Okey, siapa yang nak masuk grup saya, grup Telegram, setiap live kami akan masukkan dalam tu. Okey, boleh subscribe grup Telegram tersebut . Okey. Siapa mak? Lengoh. Okey. Sejuk. Tak apa, lunjur, tak apa, tak nampak. Okey, sama-sama. Na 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 ka'annahu. Satu, dua, mula. Ka'annahunna al-yaqutu wal-marjan. Okey, yang ni nak bagi siapa ni? Kak Long bila? Okey, cepat Kak Long. Apa? Fabi'ay ala'i rabbikuma tukadziban. Wah, amat daripada awal. Ka'annahun wal-marjan. Tinggi sikit, tegak sikit. Tegak sikit. Sekali lagi. Ka'annahun al-yaqut wal-marjan. Allah. Teruskan. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. Terus. هَلْ جَزَاءُ
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ Soba. Jangan kacau ke lu. Soba. Kalau ayah, kalau ayah pergi tinggi ni. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Ni key ni saya tinggi sikit nak bagi sama key dewasa untuk abang ah. Fa bi ayyi ala. Boleh gelak. Kan jangan gelak. Fa bi ayyi ala rabbikuma tukadziban. Terus naik. Mudhammatan. Fabi ay tajam. Suara ni dia ada ketajaman dia. Ya, ketajaman dia. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Allah. Kan? Tak lonak ke? Ha. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ teruskan. فيهما عينان نضاختان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ الله. اوكي. Sadaqallahul Azim. Alhamdulillah selesai kita malam ini taranum Hijaz dan taranum Soba. Alhamdulillah nakhtatimu liqa'ana wajtima'ana fi hadzal yawm. Alhamdulillah darasna wa bahathna fi 'ilmul maqamat. يعني علم المقام حجاز ومقام صبا إن شاء الله سنلتقي في أسبوع المستقبل يمكن يوم السبت في الساعة ونصف الساعة ونصف اليوم إن شاء الله أوكي
Jadi tuan-tuan dan puan-puan, alhamdulillah selesai kita. Terima kasih kepada yang bersama dengan kami daripada awal hingga akhir. Gambar pun tidak berapa clear, minta maaf banyak-banyak sebab kami berada di Tanah Tinggi sekarang. Tanah Tinggi Cameron Highland, di Masjid Jami' Tanah Rata, Cameron Highland, Malaysia. Kena sebut Malaysia sebab nanti orang kata negara mana ni? Ni Malaysia. Okey. Terima kasih kepada sahabat saya, Ustaz Al-Hafiz, yang bersama-sama memberi kebenaran untuk menggunakan masjid ini. Alhamdulillah. Okey, sama-sama. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahman. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layli al-layli wa atra ya Rabbana Alamin. Sumpanglah. Sekali lagi. Allah. Nenek tak ingat dah. Allahumma hamdana. Ulang. Satu. Ya seorang. Ya seorang. Ulang. Cepat-cepat. Allahumma arhamna bil Quran waj'alna ya Rabbal Alamin. Alhamdulillah, yang mana baik daripada Allah Subhanahu Wa Taala, yang mana lemah kurang itu daripada kelemahan kami sendiri. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.